Khazanah Nasional tidak berhasrat menjual mana-mana bahagian atau entiti dalam syarikat penerbangan Malaysia, MES. Bagaimanapun, masih terbuka menerima pelan cadangan melibatkan kerjasama perniagaan. When we announced the 12-point plan, and it's an integrated plan, we said, look, we're not going to break up MAS. That was one option, right? You could break up parts of MAS. So those who wanted to buy engineering, for example, we said, tak boleh lah, we're not breaking up MAS. Those who wanted to buy Firefly, we said, tak boleh, we're not going to sell Firefly. It's all part and parcel, the whole thing. But those who come and say, do you think we could do Jeddah, Umrah flights together and collaborate? We said, maybe, you know, if this works or doesn't work. Khazanah dalam pada itu optimis dengan pelan penyusunan semula syarikat berdasarkan peluang menentukan saiz tenaga dan amalan kerja baru selain menilai semua kontrak yang telah ditandatangani dengan vendor dan syarikat luar.